selamatkan Muhyiddin daripada hilang jawatan Perdana Menteri. Yeah. Itu benda yang betul. Kalau tak betul, kita boleh bawa pergi mahkamah. Cuba dia orang berani bawa pergi mahkamah. Dia orang takkan berani bawa pergi mahkamah. Sebab memang betul Muhyiddin sudah hilang majoriti. Dan nak memastikan dia terus jadi Perdana Menteri, dia minta supaya darurat diadakan. Dan dia dapat perkenan tuanku. Itu realiti dia. Ha, bukan soal kita menentang usaha untuk melawan COVID. COVID ini memadailah buat PKP, buat SOP bodoh ni dah cukup dah. Betul tak? Question tu vaksin kan? Yang Akris Hani cakap tu pasal siapa yang menentang vaksin. Vaksin pun sebenarnya pada hakikat dia, pertama sekali dia kena faham bahawa risiko vaksin ini, vaksin ini ada risiko dia. Betul tak? Jadi bukan boleh main pukul rata, kata orang ni mengasut rakyat, orang ni mengasut rakyat untuk tidak mengambil vaksin. Tak boleh, dia boleh lah, dia ada kuasa, dia ada jabatan peguam negara dengan dia, dia boleh dakwa. Tapi kalau mahkamah ni adil, mahkamah ni adil, kalau orang yang didakwa tu membentangkan asas-asas kenapa dia merasakan vaksin ini tidak selamat. Kalau dia bentangkan asas kenapa dia rasa vaksin ini tak selamat, biasa vaksin pun orang semua tahu bahawa minimum kajian terhadap sesuatu vaksin 5 hingga 12 tahun. Ini vaksin tak sampai setahun, macam mana nak dipanggil vaksin? Ini emergency vaksin. Kan? So, boleh didakwa. Kan? Kalau dia dakwa, lepas tu dia suruh hakim dia jatuhkan hukum salah, memang kena lah. Nak buat macam mana? Kan? Law of the jungle. Betul tak? Tapi, kalau mereka dakwa dan hakim tu bertegas memegang rule of law, maka hakim tu akan pastikan bahawa memang betul-betul ada prima facie bahawa dia ni menakutkan rakyat daripada mengambil vaksin ini tanpa asas. Tidak bersandarkan fakta. Semata-mata fitnah. Bolehlah nak dakwa. Bolehlah dia nak penjara orang. Tak boleh. Okey. Untuk ada lagi Apa tadi? Lewat tadi tak jadi keluar pula. Ni ada tu. Adakah kesan atas putusan mahkamah persekutuan terhadap undang-undang lewat negeri Selangor? Adakah RUU 355 dapat memberikan kuasa kepada kerajaan atau pindaan kepada perlembagaan persekutuan perlu dibuat dahulu atau memadai dengan undang-undang sekarang? Apa komen tu? Sebenarnya apa yang berlaku di Selangor tu di bawah Mahkamah Syariah. Kalau benda tu dibawa ke mahkamah sivil, liwat ni tetap salah daripada zaman penjajah British sampailah sekarang. Undang-undang Malaysia masih lagi mengatakan bahawa perbuatan liwat tu salah. Sama ada secara paksaan yang boleh didakwa di bawah Seksyen 377 B, boleh didakwa bawah Seksyen 377 C. Kan? Itu hukuman tu antara 15 minimum, 5 tahun minimum, maksimum boleh pergi 20 tahun dan dengan sebatan. Kan? Maknanya tetap salah. Kemudian boleh juga didakwa di bawah Seksyen 377E, kan? Malah nak beritahu kalau hubungan suka sama suka pun salah. Suka sama suka. Kan? Tak tahulah Haziq dengan Nazmin tu suka sama suka ke tidak. Salah juga. Tapi kalau suka sama suka, tak bolehlah dakwa Haziq seorang. Kan? Ya, betul lah. Tak boleh dakwa Haziq seorang yang suka melibat Azmin. Kan? Kenalah dakwa Azmin juga yang suka diliwat. Okey.
ataupun adakah undang-undang liwat atau seks luar tabi'i perlu ada bukti liwat berlaku, ataupun lagi kalau video tidak menunjukkan berlaku, tidak menunjukkan liwat berlaku, adakah ini satu kesalahan dalam kanun kesetaraan sekarang? Ha, ini dia ada pelbagai kaedah pembuktian. Pertama sekali dia akan cek lah kan, macam kes dulu, kes Saiful Bukhari. Dia akan cek orang yang mengadu ni. Dalam kes Saiful Bukhari ni, dia dapati 2 inci di atas rektum Saiful ini ada sperma. Bukan DNA tau. DNA ni boleh ambil daripada rambut, boleh ambil daripada kuku, bulu roma, boleh extract DNA. Tapi sperma, dan sperma ni pula embrio dia tu, yang bahagian ekor ni sudah mula membusuk sebab dah 3 hari je. Maknanya daripada bukti tu pun dah cukup untuk mensabitkan Anwar Ibrahim. Tetapi kalau dah ada kes, contohnya lah macam kes Azmin Ali, ada video. Tapi masa tak ada video. Video yang dirakam oleh Haziq sendiri, pasangan dia. Kemudian bila Azmin masuk dalam bilik tu, bila Saiful masuk dalam bilik tu pakai baju ni, bukan Saiful apa ni, Haziq. Pakai baju yang belang-belang tu, dirakam pula oleh CCTV hotel. Ada bukti yang kedua pula. Kemudian tilam, cadar mungkin dah di ni. Tapi kalau air liur ni, bila dia dah meleleh daripada ni, contohnya Azmin duduk dalam bilik tersebut, air liur dia dah meleleh, dah kena tilam, kena bantal, mesti ada kesan DNA tu di tilam. Mesti ada kesan DNA dia tu di bantal. Kerana dia bukan pakai waterproof punya bantal ataupun waterproof punya cadar. Betul lah. Ada kesan. Kalau dia cek dengan telco pula, ada satu lagi bukti boleh dibawa. Pada sekian-sekian tarikh, pada 11 hari bulan Mei, jam 1 pagi, tahun 2019. Belum puasa. Dia sahur. Azmin sahurnya Haziq. Haziq sahur Azmin. Ketika itu boleh cek dengan telco. Yalah, kita punya pakar-pakar forensik polis ni hebat juga kan. Dia dapat je kita punya telefon, dia boleh sedut semua sekali. Takkan dia tak boleh sedut perbualan BlackBerry Messenger tu, BBM eh. Di antara Haziq dengan Azmin. Dia dah sedut pun, dah keluar pun. Betul tak? Dan kalau cek dengan telco pada waktu yang sama, bukan hanya tubuh badan Azmin dan Haziq bersatu, tetapi telefon Haziq dan telefon Azmin bersatu di bilik yang sama. Takkanlah tak jelas lagi apa masalah dia orang ni. Betul tak? Haziq pun mengaku pula. Haziq pula tu mengaku. Kan? Kalau tanya dengan abang-abang polis ni, mana ada kes jenayah orang yang melaku, si pelaku ni sudah mengaku, si pelaku ni boleh lepas? Tak ada. Sebab apa dia dilepaskan? Sebab kalau dakwa Haziq, kena dakwa Azmin. Boleh faham ni? Ladies and gentlemen, tukang batu and tukang simen, mata-mata and policeman. Faham eh? Tok, kita dah faham lama tu. Dah lama, okey lah, tak apalah. Tak lama lagi dengar cerita IGP pun tukar. Mungkin selepas tu IGP baru ni faham. Okey? Okey. So, ada soalan? Kau nak faham lagi, tunggu saya jadi menteri dan pergi lah. Faham. Kita lebih faham nanti. Okey, Tok, ini berkenaan dengan PKP. Lagi belum 6 tahun, boleh buka kes ni. Tak ada salah.
ni Tok lah pada saya lah. Adakah denda persorangan sehingga 10K untuk pelanggaran PKP boleh menyebabkan wakil rakyat hilang kelayakan ahli parlimen jika dikenakan denda sedemikian ataupun hanya denda daripada mahkamah yang yang boleh menyebabkan seorang ahli kelayakan sebagai adun atau parlimen? Tak ada, masih boleh. Masih boleh. Sebab kes tu tak sama. Lainlah kalau dia tidak didenda kerana kes jenayah. Itu boleh membatalkan kelayakan dia. Kalau dia didenda lebih daripada 1 tahun penjara ataupun lebih daripada RM2,000. Kalau RM2,000 masih selamat. RM2,001 tak selamat. Okey. Dah. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.